Plan Induk Terperinci Pembangunan Kampung Baru akan memberi penekanan kepada perancangan fizikal dan pengurusan pembangunan di atas kawasan berkeluasan 301.38 hektar dengan nilai pembangunan kasar RM61 bilion. Berdasarkan aspek fizikal juga, fokus akan diberikan kepada peningkatan kemudahan infrastruktur bagi mengimbangi keperluan masa depan kampung tersebut. Plan Induk ini mencadangkan sejumlah 90 juta kaki persegi luas lantai pembangunan. Dianggarkan kira-kira 3 kali ganda pembangunan keseluruhan KLCC. Dan dengan nilai potensi pelaburan yang begitu besar, ianya dijangka dapat mewujudkan sejumlah 46,237 peluang pekerjaan menjelang tahun 2035, khususnya kepada penduduk di Kampung Baru. Menurut Tan Sri Muhyiddin Yassin lagi, jumlah penduduk turut diunjurkan meningkat kepada 77,000 orang berbanding 18,372 orang hari ini. Bagi menampung jumlah penduduk berkenaan, Timbalan Perdana Menteri berkata penyediaan 17,500 unit kediaman dengan 2,100 unit adalah bagi pembangunan bercampur yang memfokuskan kepada pewaris serta anak Kampung Baru. Ia sebagai bukti bahawa kerajaan akan memastikan tiada pemilik dan pewaris tanah yang akan terpinggir dalam arus pembangunan semula. Dan saya difahamkan penggubalan Plan Induk ini melalui proses yang ketat serta melalui beberapa siri engagement yang berterusan bersama pemilik dan pewaris tanah seperti program Turun Padang, sesi perbincangan fokus ataupun focus group discussion dan sesi pameran awam yang menunjukkan penerimaan dan persetujuan untuk Kampung Baru dibangunkan. Pada 5 sesi Turun Padang sebelum ini yang dihadiri 2,388 orang dengan 56% adalah penduduk Kampung Baru, 88% daripadanya menyatakan persetujuan ia perlu dibangunkan. Beliau berkata demikian dalam ucapannya ketika merasmikan Majlis Pelancaran Plan Induk Pembangunan Kampung Baru. Hadir sama Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Senator Dato' Sri Abdul Wahid Omar, Menteri Wilayah Persekutuan Dato' Sri Tengku Adnan Tengku Mansor serta Pengerusi Perbadanan Pembangunan Kampung Baru, Dato' Astaman Abdul Aziz. Tambahnya, pelan pembangunan ini juga menekankan kepada peningkatan kemudahan infrastruktur bagi mengimbangi keperluan masa depan di kawasan berkenaan. Cadangan peningkatan itu katanya termasuk menaik taraf jalan kampung, penyediaan laluan khas Transit serta perbincangan terperinci bersama Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Darat SPAD bagi mewujudkan satu stesen MRT Line 2. Sementara itu, Muhyiddin Yassin berkata melalui PITPKB, landscape Bandaraya Kuala Lumpur akan berubah dengan menjadikan Kampung Baru sebagai satu-satunya penempatan ikonik Melayu di ibu negara. Nilai sejarah budaya dan warisan Melayu Islam di Kampung Baru pula akan terus dipertahankan kerana ciri-ciri berkenaan akan mengangkat Kampung Baru sebagai sebuah permata Melayu.